Dan akhirnya kedudukan dadar-dadar lain. Ada orang cuba menghina saya, mengkritik. Dan dia kata, Anwar dah jadi pro raja. Sebab saya pergi menghadap raja-raja Melayu. Lebih-lebih lagi bila Sultan Tuan Ku Sultan Johor untuk pergi ke hospital untuk ziarah saya semasa saya melalui pembedahan pinggang dan bahu baru-baru ini. Susah. Kita anak Melayu. Kita anak Malaysia. Dalam perlembagaan negara kita termaktub bahawa negara ini terima sistem raja berperlembagaan. Saya tidak ada masalah sama sekali untuk terus dijadikan alat untuk mempertahankan sistem raja berperlembagaan di negara kita. Jadi ini kalau kita jelaskan, tak ada masalah. Bangsa Melayu sebagai bahasa kebangsaan, buatlah apa perubahan pun, Inggeris ke Cina ke Arab ke Perancis ke Tamil, semua itu boleh. Tapi mesti tunduk kepada kerangka bahasa sebagai bahasa kebangsaan. Ada orang berbeda pendapat, boleh kerana bahasa kebangsaan tak boleh mentamatkan bahasa Inggeris atau bahasa Cina atau bahasa Tamil. Saya tidak setuju. Yang kita nak ialah bahasa kebangsaan itu dikuasai dengan baik oleh semua, dimartabatkan sebagai bahasa kebangsaan, tetapi tidak menghalang pengangkatan penguasaan bahasa-bahasa lain.